Hai, dalam video EPA review lepas, aku sembang kemah dah, tak mau teman Chelsea dalam gua. Hoi, minggu ni Chelsea pula belaga, oh, tak mau teman MU dekat gua. Tak tahulah kan? So, jom kita mulakan EPA review pada minggu ni. Jom. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak buat EPL review dan kita nak review beberapa game yang telah pun berjalan, tapi tak review game semualah macam biasa. Dalam video kali ni kita nak review 5 game: Arsenal dengan pasukan Wolves, Manchester United dengan pasukan Newcastle, Chelsea dengan pasukan Brighton, Liverpool dengan pasukan Fulham, dan last sekali big game untuk minggu ni, pasukan Manchester City dengan pasukan Spurs. So boleh kata minggu ni banyak jugalah keputusan-keputusan menarik dan peluangan-peluangan menarik. So tak mau cakap banyak, kita mulakan dengan game Arsenal dengan pasukan Wolves dulu. Arsenal menang 2-1. Game ni lah, Arsenal masuk dengan momentum yang cukup baik lah lepas mereka kalahkan Leicester dekat UCL 6-0. So, anda dapat nampak lah confident team Arsenal bila masuk dalam game ni memang padu. Daripada segi build up, daripada segi positioning, daripada segi pressing, dalam 15 minit pertama memang padu gila. Mereka lah control game, mereka lah banyak attempt, pressing mereka memang on point. Sampailah Arsenal dapat 2 gol, gol daripada Saka dengan Odegaard. Dua-dua gol build up cantik. Gol Saka pun gol build up, gol Odegaard pun gol build up juga. Sampailah aku fikir kan, hui, kalau Arsenal main macam ni sampai minit ke 90, mau tak 6-7 depa skor juga dalam game ni. Sebab serius lah, 15 minit pertama tu dapat nampak pasukan Wolves memang tak boleh nak buat apa. Depa nak attack pun tak boleh, depa nak bertahan pun tak boleh. Lagi-lagi main kat Emirates pula. Tapi sangkaan aku meleset. Lepas Arsenal skor 2-0 tu, Arsenal terus main play safe. Aku faham. Mungkin Arteta dah tak mampu sangat play-play dia sebab bulan ni memang bulan yang padat. Sebab minggu ni saja, hari Rabu ada pula game nanti. Lepas tu Sabtu ada game pula. So mungkin dalam game ni kalau Arteta push play-play dia, mungkin mereka boleh injured sebab bulan ni bulan yang padat. Tapi bagi aku, tactical Arteta ni mungkin makan diri lah sebab mereka just leading 2-0. Sebab aku rasa kalau nak main play safe ataupun nak main bertahan, hang kena leading paling kurang 3 biji lah baru selesa. Sebab kalau opponent hang skor 1 biji, mereka still kena skor lagi 2 biji. Ni bila hang baru leading 2-0, hang dah main bertahan dah. Bukanlah main bertahan, maksudnya Arsenal tak attack kau-kau macam awal-awal lah. Bila pasukan Wolves skor 1 biji, Arsenal memang terabuk gila lepas kena 1 biji tu. Pasal aku boleh kata santai lah sampai waktu tu aku bosan, aku alih game-game lain. Macam game Beliak, mereka menang 5-0 tu. Dengan game Brentford dengan Luton lagi best tau waktu tu. Sebab Arsenal memang main santai gila waktu first half, lepas mereka leading 2 biji tu. Masuk second half pun sama juga. Tapi start minit ke-70 lah, pasukan Wolves tiba-tiba go all out attack. Dan pasukan Arsenal dah nampak start struggle dah time tu. Lepas tu mereka dapat goal Matheus Cunha minit ke-86. Nasib baiklah mereka skor minit ke-86. Kalau ada post score minit ke-80 ke 70 ke, aku rasa game ni memang possible berseri. Tapi nasib menang lah, Arsenal lah ni clear on top. Tinggalkan pasukan Liverpool dekat tempat kedua, tinggalkan pasukan Manchester City yang sekali lagi hilang poin dengan pasukan Spurs. So mungkin game ni akan jadi pengajaran untuk Arteta lah. Mungkin lepas ni dia akan go untuk 3 gol baru kalau nak main play safe macam ni. So kita masuk ke next game, Chelsea dengan pasukan Brighton. MU kita sembang kat hujung, kita nak ubah MU. Game ni boleh kata panas juga, ada kontroversi. Tapi bagi aku okey lah sebab Chelsea menang. Cuma game ni nampak sangatlah macam referee nak Chelsea ni kalah. Tak payahlah nak push Chelsea tu kalah sebab Chelsea ni kalau tak push pun memang kalah. Okey, kata kau orang lah, tapi depa menang gua ni. Hakikat aku ni kedua Gallagher kena tu, ramai kata referee geram dengan Gallagher. Tapi kalau tengok balik tackle Gallagher tu memang ada target kaki. Memanglah ada target bola tapi kena dekat kaki. So bila kena dekat kaki walaupun dah target bola, tetap kena kat kuning kedua dan kena kat merah lah, senang. Satu lagi orang kata kontroversi, penalti yang Chelsea dapat tu. Tackle James Milner dekat Mudrik. Ramai yang kata tu bukan penalti, tapi kalau tengok balik, memang James Milner memang target kaki Mudrik terui. So bila kawan tu target kaki, memang kena dapat penalti lah. Tapi satu keputusan yang agak kontroversi lah, bila waktu dekat hujung-hujung perlawanan, dah lah bagi masa tambahan sampai 10 minit. Lepas tu, bola terkena kepala Colwill. Jelas kena kepala Colwill. Tiba-tiba check VAR nak bagi penalti. Hak tu yang aku heran tu. Celah mana lah pun aku tak tahu lah tiba-tiba nak bagi penalti kan. Dah lah waktu VAR tu mereka review daripada angle anjur. Macam sengaja je nak bagi penalti. Sampailah referee tiba-tiba buat keputusan nak bagi penalti, tapi tiba-tiba ada cancel. Dah lah cancel, lepas tu tak bagi corner kat Brighton pula. Ui, pening mereka ni. Referee teruk lagi daripada kualiti referee Liga Malaysia ni. Ui, tak tahulah EPL macam mana. Dalam game ni aku boleh puji Chelsea daripada segi set piece. Set piece play mereka memang bagus dalam game ni. Sebab 3-3 gol mereka main daripada set piece. Satu penalti, dua daripada corner. Gol daripada Levi Colwill, dua gol daripada Enzo Fernandez. Cuma game ni aku nak puji seorang pemain Chelsea lah, iaitu Mikhailo Mudrik. Oi, game ni confident betul dia ni.
tahu lah waktu pre-season hari tu skor lawan Brighton. Dalam game ni berapa kali dia hampir skor. Brighton pun dalam game ni depa melawan juga. Facundo Buana note, hui, mungkin dia ni akan cost Chelsea another 1 juta lah. Mungkin musim depan, mana kita tahu Chelsea nak go untuk dapatkan dia. Dan gol João Pedro tu membuatkan game ni on balik, tapi tak sempatlah Brighton nak ligan game dalam game ni. Walaupun dengan pertolongan referee bagi 10 minit dekat depa, tapi still Chelsea boleh bertahan dengan baik walaupun main dengan 10 orang. So kredit patut bagi dekat Chelsea lah, sebab lepas ni mereka kena lawan MU. Lawan dengan MU tu macam mereka boleh menang je kan. Tak tahulah, kita tengoklah macam mana walaupun lawan kat Old Trafford. Game ni aku boleh kata kalau kita nak rumuskan, good fight tapi referee buat high. Kita masuk ke next game pula, Liverpool lawan Fulham. Four, memang game ni padu mat 4-3. Waktu Fulham dah leading 3-2 tu, aku dah terfikir ada nak buat tajuk apa dalam video kali ni kan. Tapi tiba-tiba Liverpool termenang pula. Cuma game ni kan, aku terkejut dengan game pasukan Fulham tau. Depa tiba-tiba jadi padu gila. Tapi nak beritahu kan, sebenarnya sebelum-sebelum ni pun, kalau Liverpool lawan dengan tim-tim lain, macam ni jugalah depa kena attack. Defense Liverpool sebelum ni bukan padu pun. Tapi sebelum ni defense Liverpool nampak padu sebabkan Alisson ada tau. Kalau nak tahu, dalam EPL, Alisson adalah goalkeeper dengan save percentage paling tinggi. So dalam game ni tak ada Alisson, memang Liverpool terasa gila. Dengan Kelleher nampak tak confident gila jadi goalkeeper dalam game ni. Bola mai je masuk, bola mai je masuk, bola tak mai pun masuk juga. Contohlah dalam game ni Liverpool boleh bola sampai 3 gol. Selalu kalau Alisson mai, susahlah Liverpool nak bola banyak gol. Sebab tak kira lah defense Liverpool barai tahu mana pun, Alisson tetap akan perform. Tapi dalam game ni memang terbongkar teruklah kelemahan defend pasukan Liverpool. Tapi nasib baik dapat menang juga. Cuma dalam game ni, kalau daripada performance individu, aku frust dengan Nunes. Dia ni kerja nak rembas aja. Rambut dah baru dah, perangai masih sama lagi. Ingat dia tukar rambut tocang tu, jadilah style dalam game ni. Rupanya makin teruk. Dia bila dapat bola, dia kerja nak rembas aja. Itulah kadang-kadang nampak teammate pun macam bebal dengan dia, banyak hilang chan. Nasiblah Liverpool menang dalam game ni. Kalau Liverpool kalah dalam game ni, memang boleh kata Nunes cost the game lah. Sebab depan-depan gol pun dia tak boleh skor. Cuma Liverpool dalam game ni, aku suka spirit mereka tak give up. Huh, daripada ketinggalan 3-2, tiba-tiba Liverpool comeback tau. Masuk play macam Endo, Endo score goal screamer daripada lock kotak penalti. Dapat pula ke Arnold, Arnold score pula jadi 4-3. Bukan setakat goal ke-4, mereka cuba nak dapatkan goal ke-5 tau. Tapi nasib baiklah Leno perform. Dan kalau tengok semua 4 goal Liverpool tu, semua goal super-super. Goal yang pertama, goal free kick. Tapi sayanglah goal tu mereka bagi goal sendiri dekat Leno. Goal kedua, goal McAllister daripada lock kotak penalti. Fuh, bola bounce, dia terus volley. Goal ketiga, goal Endo daripada lock kotak penalti juga. Goal ke-4, goal Arnold. Fuh, game ni memang rancak, memang padu. Aku bukan fan Liverpool pun, aku rasa game ni rancak gila. Aku tak tahulah fan Liverpool rasa macam mana kan. Mungkin dalam game ni memang rasa macam tak ada jantung terus lah. Tapi kredit patut bagi dekat pasukan Fulham lah, sebab boleh melawan dengan Liverpool dekat Anfield. Sebab bukan senang nak lawan dengan pasukan lawan. Lagi-lagi pasukan lawan tu tengah berprestasi dekat home mereka pula. Overall good game, belakang ni Liverpool tengah duduk dekat tempat kedua, tinggalkan pasukan MC yang drop point sekali lagi dengan pasukan Spurs. Sebab pasal MC dengan Spurs, kita masuk game MC dengan Spurs pula. Game ni kan, game ni dah cantik dah, tapi referee botak ni aku tak tahu lah apa dia buat high kan. Hari tu dia ni jugalah yang buat high game Liverpool dengan Spurs hari tu. Aku rasa dia ni memang fan Spurs kot. Lepas tu jaranglah nak tengok MC ni kena rob. Selalunya yang kena rob ni tim-tim yang lawan MC lah. Tapi dalam game ni, hoi, referee ni memang fan Spurs teruk ni. Sampai MC pun tak boleh beli ref dalam game ni. Kita tolak terpisah pasal referee. Kita sembah pasal game. Game ni memang tactical battle lah daripada Postecoglou dan juga Pep Guardiola. Walaupun Postecoglou ada juga play-play dari injured, contoh macam James Maddison, tapi kita tak bolehlah kata MC masuk dengan full squad. MC pun masuk tanpa KDB juga. So, dua-dua team masuk dengan kekurangan. Tapi Spurs lagi terjejah lah sebab mereka banyak lagi key player injured. Game ni menarik sebab dua-dua coach mereka still nak mainkan position ball. Walaupun mereka tahu macam Postecoglou, dia tahu Pep ni akan gunakan position football. Dan Pep pun tahu Postecoglou akan gunakan position football. Tapi masing-masing still main position football, buatkan game ni jadi interesting gila. Tapi Spurs dalam game ni waktu first half, mereka lebih kepada counter attack. Sebab waktu first half tak silap aku, position MC lebih daripada 60%. Tapi pasukan Spurs setiap kali mereka menyerang memang padu. Mereka gunakan player macam Son, mereka gunakan player macam Brandon Johnson, Brian Gill dan Kulusevski. Tapi waktu first half, kredit patut bagi dekat player macam Son Heung-min. Sebab apa aku bagi kredit dekat dia? Bukan setakat skor untuk Spurs, dia skor untuk MC sekali. Fuh, memang bagus gila. Dan gol 2-1 tu, gol Foden tu, weh, memang cantik mat. Gol tu memang nampak lah imbau kembali kenangan waktu zaman dulu Pep dekat Barca. Gol-gol macam zaman dekat Barca lah, tiki-taka. Game ni kalau dapat nampak, improvement daripada permainan Roku. Dia lagi cerdik untuk creating chance. Dia bukan setakat dribble saja,
Dia tahu bila masa dia nak dribble, dia tahu bila masa dia nak creating chance, dan pergerakan dia dalam game ni lebih unpredictable. So dapat nampak lah, dengan satu game je dia tak perform, next game dia terus perform, dan Pep nampak kelemahan tu. Cuba kalau play MU, satu game tak perform, 3 season ke depan pun main macam tu juga. Masuk Lo Celso, Lo Celso score bagi 2-2. Full goal screamer daripada lock kotak penalti. Tapi MC sekali lagi score bagi 3-2. Goal daripada Grealish. Goal tu aku nak bagi kredit dekat pelan-pelan MC sebab dia press play pasukan Spurs. Spurs pun dalam game ni bongok juga. Tapi Postecoglou ni pun dia sejenis wine the game. Hanya ada game Chelsea dengan Spurs hari tu, ramai marah Postecoglou main highline sampai habis game. Macam tu juga berlaku dalam game ni. Tapi bukan Spurs main highline, tapi dalam game ni Spurs still main daripada bawah walaupun pasukan MC dah buat high pressing gila-gila, dan beberapa kali Spurs terciduk juga. Dalam lain kali depa main daripada bawah makan diri. Bisuma buat mistake, dapat bola dekat Rodri, Rodri passing dekat Haaland, Haaland cerdik buat cutback dapat dekat Grealish, Grealish score. Tapi aku pujilah semangat pasukan Spurs dalam game ni, memang tak give up. Dalam kali depa dapat gol ketiga jaringan daripada Kulusevski. Overall aku boleh kata game ni memang bagus gila lah. Good quality daripada pasukan Manchester City dan good fight daripada pasukan Spurs. Cuma dalam game ni aku rasa macam kalau Postecoglou dia lebih tukar taktikal dalam game, sebab aku rasa dekat ujung-ujung tu dia patutnya main highline tau. Cuma aku rasa kalau Postecoglou dia switch taktik dia dekat ujung-ujung, aku rasa mungkin dia boleh menang dalam game ni. Sebab kalau hampasan dekat ujung-ujung game, pasukan MC dia dah start main highline tau. Kalau lah pasukan Spurs main long ball, bila dapat bola je dia papa atas, bila dapat bola dia papa atas, aku rasa mungkin dia boleh menang dalam game ni. Tapi itulah satu keputusan kontroversi daripada seorang referee, tak silap nama dia Hooper kot, nama Hooper apa tau, Simon Hooper kot. Tengah 3 sama dekat hujung-hujung game, pasukan MC tengah buat counter. Lepas tu Haaland kot tak silap aku yang kena fall. Lepas tu referee bagilah advantage sebab tentu MC tengah attack. Tiba-tiba buat lomba dapat bola dekat Grealish, tiba-tiba referee tu whistle. Hoi, mau tak koyak mat. Sebab time tu Grealish memang dah menang bola tu. Grealish dah 1-1 dengan keeper dah. Tiba-tiba referee tu whistle. Nampak gila macam tak mau bagi MC score dalam game ni. Aku pun terkejut juga pasal apa referee ni buat keputusan macam ni. Tidak dalam game ni aku rasa mungkin City boleh menang dengan gol Grealish tu. Tapi itulah kat MC, selalu hampoi nampak macam baik referee kan. Kali ni rasa lah sikit macam tim lain rasa. Tapi tak ada lah kata MC baik referee. Cuma sebelum-sebelum ni nampak macam referee berat belah kat MC je lah. Cuma dalam game ni kan, hei, Spurs dia pun buat Pep lagi pening daripada Pep lawan dengan Real. Pep lawan dengan Real senang-senang je dia bantai Real 4-0. Tapi lawan dengan pasukan Spurs sampai terguling member tau. Memang boleh kata Spurs ni buddy untuk Pep lah. So kita dah habis sembang pasal tim lain, kita sembang pasal MU dengan Newcastle. Hei, kita relax sat. Aku betul-betul game ni aku betul-betul emosi lah. Sebab dalam game ni, kalau MU kalah tu tak ada masalah, tapi kita harapkan good fight. Memanglah dalam game ni MU just kalah 1-0 je. Tapi kalau hang tengok game, kalau hang tak tengok game memang hang kata MU fight. Kalau hang tengok game, hang tak payah tengok game lah, hang tengok stat je. Lebih 20 shot mat Newcastle buat. Dalam game ni lah, Newcastle penetration MU daripada segala sudut. Daripada belah kanan, daripada kiri, daripada depan. Kalau daripada belakang tu boleh masuk pun, daripada belakang dapat boleh masuk. Dalam game ni MU tak boleh buat apa-apa. Tak boleh nak buat apa langsung. Just boleh main counter attack je. Counter attack pun sendu. Ya aku panas tu, banyak play-play MU dalam game ni berjalan je. Hang tahu tak berjalan? Play Newcastle punya lah berlari. Play-play MU woi memang santai berjalan. Play macam Martial, play macam McTominay. Memang diorang ni kalau aku boleh maki dalam video ni aku nak maki. Tapi itulah kan, kita jaga sabar lah. Kita jaga kesabaran kita lah. Tapi memang aku geram betul dengan dua play ni. Martial dengan McTominay memang nampak depa ni berjalan je. Cuma kita start dulu dengan kita puji pasukan Newcastle lah. Newcastle dalam game ni memang padu gila. Daripada segi posisi ni, daripada segi gameplay, daripada segi one touch play daripada player Newcastle, memang on point gila. Play macam Almiron, play macam Livramento. Aku rasa play macam Livramento dengan Gordon lah yang selalu cause trouble dekat belah Wan-Bissaka. Sebab dalam game ni memang nampak lah Eddie Howe memang buat hubuk gila. Sebab dia tahu kalau Wan-Bissaka, kalau 1-on-1 memang dia bagus. Wan-Bissaka kalau 1-on-1 memang dia bagus. Tapi Wan-Bissaka dia ada satu kelemahan yang besar yang Eddie Howe perasan dan gunakan dalam game ni, iaitu positioning. Kalau perasan dalam game ni belah Wan-Bissaka, Eddie Howe selalu rotatekan Gordon dengan Livramento tau. Buatkan Wan-Bissaka kalau dia jaga Gordon, Livramento akan lari belakang dia. Kalau dia jaga Livramento, Gordon akan dapat space. Dengan McTominay pun tak membantu, so memang menyusahkanlah. Nampak Wan-Bissaka memang teruk dalam game ni. Dalam game ni play MU aku nak puji pun yang selamatkan MU banyak dalam game ni, aku boleh kata Maguire, play macam Onana. Onana pun dalam game ni banyak save MU. Dan kalau play Efran aku nak puji sikit macam Bruno Fernandes lah. Bruno Fernandes adalah nampak tenang dalam game ni. Tapi tak adalah tenang sangat, dia pun sabuk juga. Tapi kalau nak compare dengan Rashford, Martial, aku rasa Bruno paling tenang lah. Garnacho dalam game ni dia still ada confident dia sebab last 2 game dia score.
Tapi dia tak boleh nak buat apa, dia hadap dengan Trippier. Trippier memang makan dah habis dalam game ni. Memang kredit patut bagi dekat Trippier. Sebab aku rasa dalam game ni kalau Trippier tak main, walaupun pasukan Newcastle boleh perform, aku rasa still MU boleh score dalam game ni. Masya tu, sebelum ni aku ingat memang tactical Ten Hag tak bagi dia press. Tapi rupanya memang Ten Hag suruh dia press tapi dia malas, Mat. Ten Hag sampai kena marah dia nak suruh dia press tau. Member memang pemalas betul lah. Gaji rata-rata ibu seminggu. Hui, kalau aku dapat kepala dia kat sini, aku terajang dia tau. Dia pemalas nak pressing sampai kena marah dengan coach tu. Dah lah muka tak pernah senyum acah-acah bad boy. Padahal muka awam je. Hei, geram tu aku dengan Masya tu. Cuma dalam game ni kita terkejut. Waktu first half, Newcastle still habiskan game dengan tanpa skor 1 gol langsung. Sebab kalau tengok waktu first half, memang Newcastle sepatutnya deserve 1 ataupun 2 gol lah. Ataupun kalau 3 gol pun kita kata boleh. Tapi Newcastle patut salahkan diri mereka sendiri juga sebab finishing dia pun memang teruk dalam game ni. Lepas tu dibantu jugalah dengan Onana Asif juga. Cuma second half, anda dapat nampak lah Newcastle dia pun ubah sikit cara dia pemain. Waktu first half, anda dapat nampak lah Newcastle cuba nak masuk sedekat mungkin dalam kotak penalti. Barulah mereka shoot. Tapi waktu second half, mereka tak. Mereka ada chance, mereka shoot. Mereka ada chance, mereka shoot. Dan benda ni lah menjatuhkan moral play MU. Dan dalam kali MU bolos dengan gol dalam kotak penalti. Gol daripada Antonio Gordon. Gol tu tengok balik macam biasalah. Dalot kan. Dalot nak arah apa kalau dia main. Dalot ni elok bagi main dekat wing kanan lah kan. Tak pun main kat wing kiri kan. Jangan bagi main dekat right back ataupun left back. Memang terabuk, Mat. Dia ni tak boleh defend. Dalot ni memang nampak dia ni terlalu lemah daripada segi man marking, daripada segi scanning, daripada segi positioning. Memang teruk gila Dalot. Sebab dalam game ni mudah je Trippier nak assist untuk Gordon score dalam game ni. Cuma MU macam biasalah kan, dekat hujung-hujung barulah nak kalau nak score. Dapat gol daripada Anthony, tapi sayalah terkena Maguire, lepas tu Maguire offside. Cuma aku harapkan lepas ni Ten Hag dadah lah guna Masya tu. Masya ni memang bagus tau kalau bola dapat dekat kaki dia. Tapi itulah masalah dia, dia cuma bagus bila bola dapat dekat kaki je. Sebab most of the time dalam padang, bola hang tak ada dekat kaki. Macam Johan Cruyff cakap tau, apa yang menentukan hang dekat atas padang sama ada hang ni play yang bagus ataupun tak, adalah pergerakan hang bila bola tak ada dekat kaki. Sebab average bola dekat kaki mungkin dalam 10 minit je. Ataupun mungkin bawah daripada 10 minit bila hang main dekat padang dalam tempoh 90 minit. Yang lebih-lebih tu semua pergerakan hang tanpa bola. Pergerakan Masya bila bola dekat kaki memang aku boleh kata mantap. Tak adalah mantap sangat, tapi okey lah kalau nak compare dengan play macam Rashford. Kalau nak compare dengan Garnacho sekalipun, aku rasa Masya dia lagi tenang daripada segi bawa bola. Memang tenang bila bola dekat kaki. Tapi bila bola tak ada dekat kaki, kita pula rasa macam nak bagi kaki dekat dia. So dalam game ni waktu second half, aku agak frustrated dengan Ten Hag sebab taktik dia masih lagi sama. Sedangkan Newcastle tak boleh score tapi still control game tu dia patut tukar taktik waktu second half, tapi MU tak tukar taktik. So itulah dalam game MU ni aku boleh kata taktik salah, play-play MU pun salah juga. Kita harapkan next game lawan dengan Chelsea tu, ui, ada manis-manis lah kan. Tapi tak tahulah, kalau hampa nak beli stok untuk sebulan pun boleh je ni. Sebab bulan ni lawan Bayern, lawan Liverpool. Santai je lah dalam gua. So itulah video kali ni, video FPL review. Siapa bagi hampa pemain terbaik untuk minggu ni, hampa boleh komen dekat bawah. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum.